Terima kasih Abang Mat. <clears throat> Pertama saya nak sentuh sikit dari segi uh, kedudukan REE. Today kalau based on kita punya inferred mapping and estimate is not accurate inferred. That's where kita dah dapat establish approximately about 16.1 million RE elements that we can extract. Now, bila kita proses, dia jadi R EC. Today, our estimated value per ton is about 6,000 US. Right? So what we have here, kita memang tak ada pengalaman nak buat mining hari ini through institute leaching. Kita rely on the China. Now what happen in China? Bila dia datang sini, diluluskan oleh kerajaan negeri 2019 dan federal government pada ketika itu pun bagi sebab kita tahu kita ada REE stok yang besar. Tetapi kita tidak ada pengalaman untuk buat mining. Apatah lagi dari segi mineral dan ada midstream dan juga downstream. Jadi midstream dan downstream ini kita buat, kita fikir kemudian. Pada kita nak tengok macam mana kita boleh buat mining. Jadi waktu ketika itu, the investor from China came ...apa dia buat, dia minta approval dengan kerajaan negeri... ...maka federal bagi approval dari segi AIA... ...dan juga export REC. Masa-masa tu kita tak ada mainstream kan... ...dia berjanji bahawa satu hari nanti kalau dia dah boleh buat... ...dia akan buat mainstream kat sini dan dia akan buat uh, downstream. Tetapi Linus dia different. Dia pergi REE raw tu ada dekat Australia. Dia cuma buat kirang separation... Dia ambil tu dia buat Yang ini kita start daripada upstream Now Bila dia buat benda ni Dulu EIA kita Lulus Based on Dia punya waste tu Is one becquerel and below That mean Dia punya radioactive tu One becquerel and below So kerajaan ni bagi Kita EIA pun lulus Bila dia buat Produk Extraction ini Through institute reaching Dia guna macam-macam chemical Dan People have to go and investigate What happen What type of chemical Yang dipakai pakai Seperti mana yang dia declare Dengan kita sebelum dulu Hari ini Dia punya waste ini telah meningkat Daripada 1 becquerel and below Dia sampai 10 12 13 becquerel That is Radioactive yang sangat tinggi And then kemudian kita tengok proses in situ leaching ini Bagaimana dia handle dia punya waste Waste ni pergi mana? Waste ini mengalir campur masuk dalam sungai Jadi baru ni semalam uh, Hari ni hari Rabu uh, last Friday Kabinet buat keputusan Lulus permintaan saya untuk suspend operation of MREC and Rahman Haddorik for three weeks sebab kita nak pergi tengok why sungai Perak dekat Kenering tu jadi biru. Jadi initial investigation apa yang kita tengok air warna biru dekat MREC ini sama dengan color sungai tersebut. Jadi inilah yang diorang tengah menyiasat dan kita dah bawa suspend tiga minggu. Untuk apa? Untuk cek, nak tengok why. Jadi kita nak Supaya apabila kita buat uh, Kita punya projek Pembangunan hari ini Kita must be very sure Kita punya uh, Procedure on mining ni Kita must be very clear to investor Dia tak boleh dia dah datang baru kita tukar Dan tukar dan tukar This is what happen Jadi apa yang saya nak tekankan Saya bersetuju cadangan yang berhormat Nak bawa daripada Universiti uh, UNP uh, UTP kalau ada satu apa ni bio solution for in situ leaching, I welcome we can jumpa dengan jabatan mineral geoscience, mineral dan geoscience. Kita boleh buat uh, satu proses in situ leaching dekat Perak. Kita tengok how how successful is this. Tetapi untuk pengetahuan saya, untuk pengetahuan Abang mak, mengikut apa yang saya dapat feedback, kalau nak banyak cepat lagi kuat asid kita inject together with the water, lagi banyak dia keluar. Jadi bila kita nak yang strong and very concentrated chemical yang kita pakai ini, dia akan extract all the mineral including thorium dan juga uranium. So kalau kita pakai reduce, mungkin dia tak boleh extract uranium dan thorium. So that's reason why Becquerel tu daripada original sebab 1 dan below dia become 10. Jadi kita tak tahu apa chemical dia pakai yang menyebabkan the concentrated tu menyebabkan gum tambah tinggi. Jadi inilah isu-isu dia sebab kita tak nak kerajaan negeri dapat tribute 100 juta. Kita punya investor ni bawa keluar kita punya so far for the last 3 and a half years is 23,000 metric ton of REC. What is the value? 580 juta. So bila dia buat keluar lima tu, dia proses, and then from there dia That one is another billion. We kita only dapat hundred million. What is the yang kita tengah uruskan is a waste. What apa yang kita nak uruskan is sungai yang jadi biru. So ini semua adalah perkara yang kita nak kena pastikan supaya kita jangan tergesa-gesa. Because hari itu is deh. there. Siapa tak boleh usik. Tapi yang pentingnya lah apabila kita buat ini, we must make sure dia, tak ada bagi efek kepada komuniti seperti yang berlaku di uh, Bukit uh, Merah. Dulu 1982 kita pernah ada. And then the whole tempat kena seal kerana waste management is very poor. Affect the community because waste pergi ke sungai. Dan kedua kita ada satu lagi case iaitu di Ranau Sabah, copper mining. Until today, we have 500 feet punya tasik. Satu ekor ikan tak boleh hidup. Until today. So, kita tak nak benda itu berlaku. Jadi, memang it time because kita tak ada experience to be fair. Jadi, saya dah bincang dengan Frim. Dan Frim ditugaskan untuk study kesan alam sekitar kepada hutan simpan kekal. Sebab hutan simpan kekal ini, dia menyimpan hampir 94% daripada 16.1 juta metrik tan potensial hari. So jadi dia nak kena buat lombong ni, dia nak pergi study what happen tu alam hutan sipang kekal kalau kita ambil katakan 5000 hektar ataupun 2000 hektar ataupun 1000 hektar, what is the implication of lepas mining atau during mining. Itu kita tengah tengok. Jadi yang bio tu is I welcome to see. Kemungkinan besar selalunya kalau bio, bio ni kalau dia efektif kalau pakai chemical dia boleh keluar uh, apa apa ni 10 10 ributan maybe kalau pakai bayu ni dia pakai 5 ributan pun is okay because we can adjust the price kan asyik tu asyik